kena timbulkan tuan-tuan dalam hidup ni. Dr. Abu Bakar Jazair dia kata pada kena ada tiga benda. Dia kata arkanu ta'abbudi salah satu. Rukun-rukun pengibadatan seorang hamba ada tiga benda. Kenapa dia? Disebut al-hubbu wal-raja'u wal-khawfu. Sebagai orang seorang hamba, dia wujud tiga. Dia ni kena ada-adakan, bukan dia mari otomatik. Al-hubbu, kita kena rasa cinta kepada Allah, rasa sayang kepada Rasulullah, rasa sayang kepada agama, rasa sayang kepada alim ulama. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rasa sayang kepada pecinta ilmu, penyabar ilmu. Al-hubbu itu bukan dia mari otomatik tuan-tuan. Dia tak datang otomatik. Dia kena ada-adakan. Kena buat mari. Lepas tu bila semayang, bukan senang bila imam semayang kita nak menangis. Sampai Nabi kata kalau tak boleh nangis, buat-buatlah mana? Menangis. Imam dia baca Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim. Dia baca ayat kan, ya ayyuhal insan. Dia ulang balik, ya kalau ustaz boleh teriak, hak kita tak teriak macam mana? Okey, tak ada teriak, buat-buat dengar tu. Ingatkan dosa kita. Saya motivasi penjara 2 jam 45 minit. Itu je. Ada-adakan, tumbuh-tumbuhkan. Ini kita imam baca sedap, kita pejam mata. Orang Melayu kan biasalah. Kalau imam tak sedap, Allahu Akbar. Oh, 258. Tak tahu siapa jadi imam. Oh, imam mana mari ni? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Oh. Dia jekil mata. Tengok, nginjak kaki tengok siapa imam. Bila sedap, Allahu Akbar. Oh, imam ni imam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Oh, dia pejam mata. Allah. Tiba-tiba pejam tak dengar suara. Celak-celak dia tengok wali semua dah sujud dah. Dia bukan menghayati itu mati namanya. Cinta pada Allah kena buat hello. Cinta peribadi. Awak tengok perempuan, tuan-tuan tengok perempuan, adik-adik tengok perempuan, dia otomatik hubu syahwat. Tengok awek, fuh, tak ada cinta pandang pertama. Belum tentu dengan nama Allah anybody akan cinta kepada Allah. Dia kena buat-buat. Mana kena ada-adakan. Ya Allah, aku sayang kamu ya Allah. Ya Allah, ish, aku tak berani nak buat macam ni. Aku sayang Allah. Tapi kalau sayang insan, sayang manusia tuan-tuan, tak perlu, tengok je. Fuh, tengok kereta besar. Katalah tadi, malam tadi kereta Ferrari 4 biji race dengan saya. Bukan race, dia potong saya lah kat airport. Fuh, yang fuh. Tengok, anak-anak ada tu. Fuyuh. Jatuh cin. Abah boleh kata dia ayalah banyak cantik. Bengkok melengkung lidah abah. Tengok. Ni asal dia. Tengok rumah besar. Bila hati jahat dia tak kata masya-Allah, dia kata pada fuyu. Pada di Pakistan pengalaman saya, semua rumah yang besar-besar masya-Allah.
Subhanallah. Boleh kata rumah kita banglo kat Selangor, haram tak tulis leku pun. Betul tak tu? Bila saya tengok rumah dia, Subhanallah. Ya, yeah. Sekurang-kurangnya paksa lisan supaya cakap baik, sebut baik, supaya hati jadi baik. Yes. Ada satu bas ekspres cantik batu. Lalu, ya Allah, selamatkanlah perjalanan bas ini, ya Allah. Dengar sendiri bila kita tengok, kita ter itu siapa yang buat company bas tu? Dia ada mengaji sikit, dia tulis, ya Allah, selamatkanlah perjalanan bas. Ini tidak. Iklan pelik-pelik. Iklan beris. Pek. Pisau cukur betis. Tunjuk betis perempuan tu. Anda hanya meretakkan pelekat tersebut dan cabut, bulu akan hilang. Kelebak bulu hilang lebih ke aku, aku boleh kerjakan. Ya Allah, selamatkanlah perjalanan pahit. Tonton iklan. Sebab tu Islam ni kena disemarakkan. Siapa nak jadi penyemarak? Tuan-tuanlah, kerajaan Islam lah yang bertanggungjawab nak menyemarakkan Islam. Ambil kesempatan. Kalau tidak, manakan kata pula masuk jamban nak berak buang tak pun baca duk. Yes, hebatnya indahnya hidup beragama tuan-tuan. Undang aku sama dengan isteri. Ha, nak sama dengan isteri tu, Allahumma janni bina syaitan wa janni bina syaitan ma'arizatina. Jalan tengah lah 15 minit ke 10 minit ke, itu hak royalty masing-masing. Lepas-lepas habis sunnah Nabi, alhamdulillah. Indahnya tuan-tuan bersemarak Islam dalam penghayatan umat Islam. Nak makan, baca bismillah. Nak masuk tandas, baca a'udzubillah. Mana apa benda tuan-tuan sekalian. Rumah di Pakistan tu, rumah banglo besar tu, memang besar. Kita tengok di Pakistan tu dah lah. Rumah di tangga sana, sambung sini, mekor tu pun dah lari. Nyanyi atas, tiba-tiba kat bawah. Dia turun ke mana tau. Dia terjun ke. Dia kata, Mary Mabu, oh Mary Sanu. Ting-ting-ting lah. Dia debuk bawah dah. Tiba tukar baju masa bila dia tukar tak tahu. Tapi rumah kat luar, Masya Allah, hadha min fadli Rabbi. Semua rumah diorang tulis Masya Allah, Subhanallah, Masya Allah, Subhanallah. Rumah kita, sebab apa? Penghayatan ini bukan bermakna bercakap. Tulisan itu pun tuan-tuan pergi, saya terkejut satu hotel di Selangor ni, masuk-masuk, Allah memaharti apa yang anda lakukan di dalam bilik ini. Bawa awet berkeluh-keluh. Doa nak tidur, doa tidur kat sebelah katil. Dekat tu cara makan mengikut sunnah Nabi. Ada mandi, saya tak nampak. Kita tengok kan, sekurang-kurangnya lara orang tu jadi reduce. Because jahat baik kita ni tuan-tuan punca daripada mata kita.